Jangan berani berumah di tepi pantai kalau takut dilambung ombak. Itulah perjuangan yang sebenarnya. Kongsi cerita Ferry Anugrah Makmur. Saya merupakan seorang anak tunggal yang lahir pada 14 Februari tahun 62 apabila keadaan keluarga sangat dihimpit oleh kesengsaraan. Sebab itulah nama saya Anugrah. Pertama, penantian 8 tahun sehinggalah saya lahir, dan yang kedua kerana sepatutnya saya tak hidup, tetapi Allah itu lebih mengetahui. Dan kenapa dan bagaimana cerita itu boleh dikupas dalam karya buku saya, Cinta Agung Ibu. Bermotivasi ini ada dua. Satu adalah dari teori, dan kebanyakan kita berani untuk bermotivasi berdasarkan kepada teori yang kita pelajari. Tetapi dalam hidup saya berlandaskan kepada pengalaman yang saya lalui. Dari pengalaman itulah lahirnya keinginan naluri saya untuk bermotivasi, dan ini terkandung di dalam karya penulisan sejarah hidup saya, rentetan selama 140 tahun dari leluhur saya kepada ibu bapa dan kepada saya. Masjid Lausa di Jakarta dan Bandung pernah mengundang saya untuk melaksanakan satu program motivasi untuk mualaf mereka, kerana saya juga lahir dari dunia mualaf. Itu sebabnya saya berani untuk tampil melaksanakan program ini. Saya mengambil masa hampir 3 tahun untuk menyiapkan karya Cinta Agung Ibu. Tahun pertama adalah kajian, R&D, bertemu kepada semua sanak saudara, sahabat ibu bapa saya yang sudah menjadi arwah, juga jiran tetangga, sahabat handai, kaum keluarga kerabat di Indonesia, termasuk di Bukit Tinggi, termasuk di Solo, termasuk di Bandung, termasuk di Yogyakarta, termasuk di Sungai Besar, sahabat bernam. Dan setahun lagi adalah penulisan. Kemudian hampir 8 bulan adalah prajualan dan juga hubungan kepada banyak tempat di mana saya sudah melaksanakan prajualan sebelum karya ini saya cetak. Karya buku kisah benar ini adalah rentetan sejarah kehidupan sepanjang 140 tahun daripada kedua nenek dan datuk saya kepada ibu bapa saya dan sehingga kepada diri saya dan anak saya hari ini. Ini merupakan satu perjuangan wanita Cina yang dipaksa oleh ibu kandungnya memilih di antara dia, ibu kandung, ataupun Islam yang sedang dia cari-cari. Tetapi dalam perjuangan seorang wanita ini, dia memilih Islam dan melepaskan ibunya. Dan dia sudah disumpah akibat daripada keputusan itu. Dia disumpah oleh ibu kandungnya dan sengsaralah hidupnya sepanjang hayat. Dan klimaks daripada kesengsaraan itu, dia sudah didera oleh menantu sendiri sehingga meninggal dunia. Dan sewaktu dia nazak, dia memberitahu bahawa menantunya tidak bersalah. Yang bersalah adalah dia, kerana dia sudah berdosa dengan nenek, kerana diengkar dan melanggar perintah ibu kandungnya. Karya ini sudah mendapat pengiktirafan daripada Oxford Centre for Leadership sebagai satu karya yang diberikan anugerah Magnum Opus Achievement, bermakna ia adalah satu karya yang mendapat pengiktirafan tertinggi dari Oxford Centre for Leadership di United Kingdom. Dan rentetan daripada itu, 5 perpustakaan terbesar di dunia sudah melamar karya ini menjadi karya koleksi abadi mereka. Termasuklah Library of Congress di Washington
Dan ini merupakan satu perpustakaan yang terbesar di dunia di Washington, Library of Russia di Moscow, Library of Australia di Melbourne, dan Library of Netherlands di Amsterdam, dan juga Tokyo University International Foreign Studies di Japan. Saya ingin membawa cerita ini ke dalam dunia filem. Ini adalah janji saya kepada kedua orang tua saya. Janji kepada orang yang sudah meninggal dunia adalah satu janji yang besar. Seperti seorang ahli sarkis melambung 10 biji bola dengan 2 tangan dalam satu masa. Itu adalah satu perjuangan, tetapi daripada kekuatan itu maka lahirlah banyak kebarangkalian yang boleh membawa kejayaan. Inilah satu destinasi yang perlu saya lakukan sebagai khazanah, sebagai oleh-oleh sejarah perjuangan kehidupan keluarga saya. Mutiara kata sastrawan negara. Saya pilih kata-kata dari sastrawan negara Arenawati dari karya beliau Sandera. Kita undur, kita pasti terbenam. Kita maju, kita mesti maju, berjuang. Kalau kita kalah, setelah kita berjuang, itu apa boleh buat? Kita hilang dengan terhormat. Saya ingin buat kesimpulan bahawa jatuh itu biasa. Semua orang akan jatuh. Anak kecil juga jatuh, tetapi tidak pernah berhenti untuk belajar bangkit dan berjalan. Kerana setiap kebangkitan dari kejatuhan, itulah yang akan melahirkan kita sebagai orang yang luar biasa. Jangan berani berumah di tepi pantai kalau takut di lampu ombak. Itulah perjuangan yang sebenar. Di radio aku dengar lagu kesayanganmu.